Kebodohan dan kebangangan Akmal Saleh memang tiada ubatnya. Dia berhabis menghasut Amno untuk keluar daripada kerajaan perpaduan. Tetapi malangnya sahabat semua, apabila Akmal Saleh dicabar untuk terlebih dahulu keluar daripada Amno dan bersen, menyertai PAS, banyak pula alasan yang beliau berikan. Ah, inilah ya cakap. Seru, tidak serupa bikin, malah dia menganggap dia lebih besar daripada presiden amno, malah dia lebih besar daripada menteri besar ya di melaka. jadi satu persoalan kita kenapa pemimpin pemimpin amno tidak mengambil tindakan kepada akmal saleh? benarkah akmal saleh ini begitu kebal? benarkah akmal saleh ini berkuasa daripada seorang presiden zair hamidi? Be, lebih berkuasa daripada timbalan presiden, lebih berkuasa daripada naib-naib presiden, atau dia memang lebih berkuasa daripada uh, ketua menteri di, di Melaka. Karena dengan sembrono dia mencabar orang untuk keluar daripada kerajaan ya di Melaka. Dia mencabar DAP keluar daripada Melaka. Dia pula sekarang ini menghasut untuk UMNO keluar daripada kerajaan persekutuan. Kerajaan dalam kerajaan perpaduan Malaysia Madani. Jadi soalnya di sini kenapa pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin berdiam diri? Kalau sebelum ini Isam Jalil mencabar AMNO, menghasut AMNO untuk keluar daripada kerajaan, Isam Jalil dikenakan tindakan ya penggantungan, lalu dia keluar daripada AMNO tetapi kenapa Akmal Saleh ini dibiarkan berterusan untuk menunjukkan kebodohan, untuk menunjukkan sikap tikam belakang dia yang kita nampak Akmal Saleh ini tidak ubah seperti musuh secara terang-terangan yang akan menghancurkan ikatan ya keharmonian di dalam kerajaan perpaduan hari ini. Jadi soalnya sekali lagi di mana pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin yang Ya karenanya harus mengambil tindakan kepada seorang yang tidak mengikuti dasar pati ataupun uh, uh, nasihat daripada pati. Ya kenapa Akmal dibiarkan begini bersendirian ya tanpa diberikan amaran, dikenakan tindakan ataupun sebagainya. Ya apabila beliau pula dicabar untuk keluar daripada amno dan menyertai pas banyak pula alasan yang diberikan. Ah, dia pusing sana, pusing sini dan sebagainya. Mulailah dia menggunakan kononnya isu bangsa, agama dipijak, diinjak oleh Kerajaan Perpaduan. Kerajaan Perpaduan gagal untuk uh, uh, apa nih menjaga agama dan bangsa. Katanya, waduh, waduh, inilah penyebabnya kenapa kami Sabahan di sini menolak. Akmal Saleh ini ataupun Amno ini di Sabah karena adanya pemimpin yang bodoh lagi bangang seperti Akmal Saleh sahabat-sahabat semua. Dalam waktu yang sama apabila Akmal Saleh mencabar DAP untuk keluar daripada kerajaan di Melaka, DAP hari ini Dapsi ya ke pemuda DAP juga turut mencabar Akmal untuk letak jawatan dan juga sertai pas. Karena yang yang beria ia untuk keluar daripada kerajaan hari ini adalah Akmal yang beria-ria untuk bersatu dengan PAS hari ini adalah Akmal Akmal Saleh si kaki penfitnah abangnya yang kalah kalah yang kalah saman fitnah sama semua semua. Uh, jadi apabila dicabar macam yang saya katakan tadi banyaklah alasan yang yang diberikan oleh Akmal ini. Uh, kalau kamu anda ada baca uh, posting terkini di media sosial beliau. Ya, dia coba memusingkan balik apa yang dia katakan. Ah, dia tidak berani bertindak. Ya, dia bukan jantan, dia mungkin pondan. Ya, dia mungkin tidak ada biji dan sebagainya karena tidak berani untuk keluar daripada amno dan menyertai pas. Barulah terbukti dia itu adalah jantan dan bukannya bercakap kosong dan sebagainya. Mungkin itu pandangan saya. Jadi mari kita lihat kenyataan daripada pemuda DAP ya apabila mereka turut mencabar Ketua Pemuda UMNO Akmal Saleh melepaskan jawatan sebagai Esko Kerajaan Negeri Dan menyertai PAS Dapsi Kebangsaan dalam satu kenyataan berkata Ia bagi membuktikan segala slogan penyatuan Melayu Yang dibuat oleh Akmal bukan sekadar retorik Untuk meraih simpati politik semata-mata Menurut mereka ya hubungan rapat antara Akmal dengan PAS juga bukan lagi rahasia Malah mereka sendiri tidak pernah berasa malu dengan dakwaan bertindak seperti agen perikatan nasional. Semua yang celik politik akan sedar bahwa slogan Akmal Saleh adalah sekadar lakunan politik dan tidak akan mendapat sambutan. Namun Akmal bolehlah menjadi teladan dengan meletak jawatan terlebih dahulu. Yang hairannya Akmal Saleh sendiri tidak berani untuk melepaskan kuasa dan jawatan tetapi asik mendesak pemimpin pati itu sendiri untuk keluar daripada kerajaan katanya dalam kenyataan hari ini. Tambah kenyataan itu lagi yaitu Akmal sepatutnya membangkitkan mengenai keperluan sebenar masyarakat Melayu daripada sibuk melaungkan perpaduan Melayu. Katanya masyarakat berbilang kaum tidak memerlukan retorik kosong, lakonan politik berlebihan atau politik perpecahan berdasarkan kaum tetapi memerlukan dasar kerajaan yang berkesan untuk meningkatkan kualiti kehidupan rakyat. Dalam masa yang sama, Dapsi Pemuda DAP Kebangsaan Tur mempersoalkan semada hasrat uh, akmal untuk bersama-sama PAS adalah untuk mempertahankan orang Melayu. Bermaksud seluruh kerajaan termasuk timbalan Perdana Menteri, Menteri-Menteri daripada AMNO gagal mempertahankan kepentingan Melayu. Tuduhan akmal Saleh yang tidak berasa sini adalah cukup terus sekali maka pimpinan AMNO wajib tampil untuk menyangkal tuduhan tersebut. Itu antara kenyataan balas ya daripada pemuda di Dan seperti yang saya katakan, ini adalah tuduhan daripada Akmal. Ya bukan kita buat-buat, tapi ini adalah tuduhan daripada Akmal yang menyatakan kononnya kerajaan perpaduan gagal hormati garis merah. Ya sehingga katanya kerajaan ini menginjak Uh, bangsa Melayu dan juga agama Islam Muslim, jadi sahabat semua, sekali lagi dia juga turut membuat dakwaan ya, yang timbalan perdana menteri, Presiden Pati Amno, tidak menghormati garis merah. Dia juga membuat kenyataan, ya, dalam erti uh, kata lain, maksud dalam kenyataannya ini adalah. Menteri-menteri Amno, timbalan-timbalan menteri Amno timbalan -timbalan sendiri gagal menghormati agama dan bangsa. Adakah itu yang dimaksudkan oleh Akmal Saleh sehingga beliau mendesak Amno untuk menarik sokongan. Seperti yang saya katakan, sahabat semua, seperti yang saya katakan dalam ulasan-ulasan sebelum ini, apabila Akmal Saleh telah melakukan tugasnya untuk menghasut Amno keluar daripada Uh, kerajaan. Pastinya tindakan selanjutnya adalah tindakan daripada pemimpin-pemimpin PAS. Apakah tindakan daripada pemimpin PAS untuk mereka menyatakan sokongan ya sokongan kepada apa yang di, dinyatakan oleh uh, oleh siapa ini? Oleh Akmar Saleh ini. Jadi kalau kita lihat ini ya, ini yang terkini Pemuda PAS Selangor sokong hidupkan kembali muafakat nasional. Jadi itu antara yang terkini, sahabat semua, ya uh, tuduhan dan juga uh, apa nih uh, strategi yang mungkin sudah dirancang oleh Amno dan uh, oleh Akmal Saleh dan juga PAS, yang mana Akmal akan desa untuk muafakat nasional dihidupkan, Amno keluar kerajaan bersama-sama dengan PAS. Seperti yang saya katakan semalam, hari ini nampak strategi itu sudah dimulai yang mana sokongan-sokongan kononnya daripada pemimpin-pemimpin pemuda PAS supaya muafakat nasional itu dihidupkan kembali. Jadi jelas ini adalah rancangan yang sudah dirancang terlebih awal. Ia bukannya berlaku dalam satu malam sahabat-sahabat semua. Ia telah pun dirancang sebelum ini ya oleh uh, pemimpin pemuda ketua pemuda AMNO bersama dengan ketua pemuda PAS bersama-sama dengan pemimpin-pemimpin PAS yang kita tahu ya mereka ini memang mahu untuk menjatuhkan kerajaan hari ini dan akhirnya Akmal Saleh karena kebodohannya, kebangangannya, kesombongan dan keangkuhannya dia diperbodohkan oleh pemimpin-pemimpin PAS diguna sebagai ya uh, agent, ya sebagai agen untuk menguruharakan kerajaan hari ini untuk menjatuhkan kerajaan hari ini jadi itu sebenarnya niat dan motif mereka sahabat semua pada pandangan saya jadi adakah anda juga bersetuju ya dengan pandangan saya ini bahwa Akmal ini sebenarnya adalah agent kepada Perikatan Nasional khususnya Parti Islam Malaysia yang digelar oleh Muhyiddin sebagai Parti Ajaran Sesat. Kerana mereka sudah ketagih berkuasa, jawatan punya wang ringgit, ya mereka sanggup lakukan apa sahaja untuk menjatuhkan kerajaan hari ini dengan menebuk atap melalui Akmal Saleh. Apa pandangan anda? berikan dalam ruangan komen. Jadi terima kasih sampai di sini saja sehingga kita berjumpa lagi dalam info dan update yang seterusnya. Sekian, bye-bye.